Majlis Perkahwinan Masyarakat Melayu tidak akan lekap tanpa kubahan bunga pahar dan bunga telur. Kini bukan lagi sekadar penjeri majlis, mengusahakan kraftangan bunga pahar ternyata membawa pulangan menguntungkan. Untuk membantu pengusaha gubahan hantaran perkahwinan mempromosi produk mereka, saban tahun Kraftangan Malaysia menganjurkan promosi kerja kahwin. Bagi dua pengusaha kraftangan ini, penyertaan dalam promosi itu telah melebarkan jaringan perniagaan sehingga ke luar negara. Walaupun pemberian buah tangan kepada tetamu yang datang ke majlis perkahwinan semakin moden, namun tradisi bunga telur masih dikekalkan. Malah gubahan bunga telur semakin menarik dan pelbagai bentuk. Bagi pemilik Carrie Exclusive Flora, Khairiyah Othman, minatnya yang mendalam terhadap seni kraft telah mendorongnya mendalami gubahan hantaran perkahwinan. Membuat bunga pahar dan bunga telur daripada dip, sabun, gim dan buah pinang menjadi kegemarannya. Tak hairanlah Khairiyah sanggup mengeluarkan wang beribu ringgit semata-mata untuk mempelajari pembuatan bunga celup atau dip daripada penggubah bunga dari Jepun semasa masih bekerja di Kementerian Pertahanan pada tahun 80-an. Sejak mengusahakan bidang ini secara serius 14 tahun lalu, Khairiyah mengakui penyertaan dalam promosi kerja kahwin membawa banyak faedah kepada perniagaannya. Faedah dia, customer ramai lah. Sebabnya bila diorang dah tengok kat promosi, diorang nak datang kedai nak tengok. Lepas tu, pasal kat Carrie dia buka kelas, diorang datang nak tengok kelas kat Carrie. Nak masuk belajar kan. Dan dengan cara tu, bagi peluang lah untuk meluaskan lagi kat Carrie punya pemasaran. Selain mengketengahkan bunga celup dan bunga pinang untuk promosi kerja kahwin 2011, 26 Mei ini, Khairiyah juga akan memperkenal gubahan bunga celup daripada rotan kepada pengunjung. Tahun ni Kak Kain nak highlightkan bunga pinang, kapur dan gambir. Lepas tu Kak Kain nak highlightkan bunga sabun dan bunga gim. Maknanya bunga tu jarang pun orang nak buat kan tu bunga tradisional. So Kak Kain modernkan sikit bunga tu, lepas tu yang kita akan bawa ke sana. Hasil kerja tangan anak jati Bagan Datuk Perak ini bukan saja mendapat tempat di hati pelanggan di sekitar Kuala Lumpur, malah gubahan bunga paharnya telah dibawa sehingga ke Hong Kong dan United Kingdom. Dengan dibantu anggota keluarga, Khairiyah tidak meletakkan harga tertentu untuk setiap gubahan bunga hiasan dan bunga telur. Mostly ikut customer punya pilihan, diorang banyak pilih bunga dip lah. Lepas tu bunga pinang. Bunga pinang pun ada juga buat bunga pahar, buat bunga hantaran dan buat gift untuk main table. Bagi pemilik Secret Garden, Maizatul Akmam, sungguh pun perniagaan gubahan hantaran perkahwinan semakin banyak saingan, namun kreativiti menjadi tunggak utama. Bunga pahar dan bunga telur ciptaan Maizatul lebih berkonsepkan gabungan tradisional dan moden. Sudah 10 tahun berkecimpung di bidang ini, tempahan bunga telur lebih mengikut citarasa pelanggan. Bunga telur yang konsepkan tradisional, yang guna material dia yang lain dari yang lain, macam contohnya macam gim, kita guna songket, guna kain tenun, dan selalunya kita akan combinekan sama ada kain tenun dengan gim. Sebab material gim ni salah satu daripada benda lama yang perlu diketengahkan. Sekarang ni banyak musim ni pakai pink and green, yang pelik hitam and putih, ada kelabu dengan biru, coklat dengan pink, macam-macam lah sekarang. Selain mengusahakan gubahan hantaran, ibu kepada empat orang anak ini juga banyak terlibat untuk projek hiasan bagi acara dan pameran kraftangan Malaysia sejak dulu. Maizatul yang sudah 8 kali menyertai promosi kerja kahwin menyarankan pengusaha gubahan hantaran di luar sana menyertai promosi ini. Dia punya tempahan tu berpanjangan. Setelah habis promosi, kalau kata bulan 3 sampai bulan 12 ataupun tahun depan, ada tempahan. Saya akan ketengahkan material daripada organza batik. Produk ni kraftangan yang bagi, so tapi saya dah desainkan menjadikan bunga telur lah benda tu. Gubahan terkini bunga telur ciptaan Khairiyah dan Maizatul boleh anda lihat pada promosi kerja kahwin 2011 yang akan berlangsung mula 26 Mei hingga 6 Jun di Kompleks Kraft Kuala Lumpur. Sepanjang promosi itu nanti, pengunjung juga akan didedahkan dengan pelbagai promosi untuk persediaan majlis perkahwinan.